Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudilla lahu wa huwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin yang muslimat dan muslimat sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah pada malam Selasa ini, malam 9 Jamadul Awal 1443 Hijriah bersamaan 13 Disember 2021 mesti kita panjatkan setinggi puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita sekali lagi kesempatan untuk bertemu dalam majlis ilmu ini secara maya yang juga merupakan satu taman dari taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan ya dengan tuan-tuan puan-puan mengikuti kuliah maya ini akan sama-sama kita menikmati ganjaran rahmat yang diturunkan oleh para malaikat dari dari perintah Allah SWT. Dikurniakan kepada kita sakinah, ini ketenangan, dan ya dikurniakan kepada kita ganjaran yang sebaik-baiknya sebagai amal soleh, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimat rahimakumullah, kita juga memohon kepada Allah SWT mudah-mudahan kita berada di bawah pemeliharaannya, dikurniakan kesihatan dan keafiatan serta dijauhkan daripada kita wabak yang segala bala bencana, musibah, ya segala wabak yang bahaya, terutama wabak COVID-19, insya-Allah mudah-mudahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah, pada malam ini kita kembali menyambung pengajian kuliah pengajian kitab tafsir Al-Ibrul Athir juzuk 1 yang dikarang, yang disusun oleh almarhum Tuan Guru Al-Ustaz Tuan Haji Ahmad Suhaji bin Muhammad Penyengati Ar-Riyawi rahimahullah ta'ala. Jadi kita sampai kepada muka surat 101 dalam kitab ini pada ayat ke-62 surah Al-Baqarah. Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yaumil akhir wa 'amila shalihan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mereka yang beragama Yahudi, hadu Yahudi, ya.
hadu, mereka yang beragama Yahudi, wan nasara, dan yang beragama Nasrani, wasabiin. Sabiin ni diterjemah sini golongan pencari agama Allah, mereka yang mencari agama Allah, mencari kebenaran, yang mencari kebenaran. Man amana billah, barang siapa yang beriman di antara mereka itu kepada Allah. Daripada 3 golongan ni, golongan Yahudi, Nasrani dan mereka yang mencari agama fitrah, agama Allah SWT ni, daripada 3 golongan ni, siapa yang beriman dengan Allah wal yaumil akhir, dan hari akhirat, wa amila solihah, dan beramal soleh. Jadi daripada 3 golongan ni, siapa beriman, siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat dan beramal soleh, falahum ajruhum inda rabbihim. Allah Ta'ala tegaskan, maka bagi mereka ganjaran mereka di sisi Tuhan mereka. Ganjaran mereka di sisi Tuhan mereka. Mana Allah Ta'ala menyatakan bahawa ganjaran baik hasil daripada kebaikan mereka itu dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ada di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan risau, janganlah kita rasa bila kita buat benda-benda kebaikan hanya sia-sia sahaja. Kita puasa, kita solat sunat, puasa sunat, sedekah sunat, apa lagi, baca Quran, zikir dan sebagainya, kita rasa rugi, kita rasa tak berbaloi. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, ganjaran semuanya itu ada di sisi Allah SWT. Wala khaufun alaihim, tiadalah mereka didatangi rasa takut. Tiada rasa takut pada mereka. Ya Allah Ta'ala bagi kepada mereka rasa berani untuk melakukan kebaikan, berani untuk melakukan amal soleh, berani untuk melakukan kebajikan di kalangan manusia, baik sesama manusia, buat kebajikan kepada makhluk-makhluk Allah yang lain, haiwan, tumbuhan dan sebagainya. Walahum yahzanun, dan tiadalah mereka itu berduka cita. Mereka dia, kalaulah ada apa-apa halangan-halangan, cobaan-cobaan, dugaan-dugaan, mereka harungi dengan rasa tabah, cekal dan berlapang dada. Itu maksud walahum yahzanun. Maka apa yang diterangkan oleh penyusun kitab ini, Tuhan menyatakan bahawa ada 4 golongan kaum yang sedang menghadapi seruan Nabi Muhammad SAW pada zaman permulaan tersiarnya agama Islam, iaitu pertama, orang-orang terdahulu yang telah beriman, yang percaya dengan kebangkitan pada Nabi. Yang kedua, walladzina hadu, orang-orang yang beragama Yahudi. Jadi yang pertama sekali golongan disebut dalam ayat 62 ni, pertamanya alladzina amanu, orang-orang yang beriman, yang percaya dengan kebangkitan para nabi. Antaranya kalau kita lihat dalam sejarah ialah golongan pemeluk agama Hanif, agama Nabi Ibrahim AS. Mereka yang tidak menyembah berhala, gitu. Walladzina hadu, orang-orang yang beragama Yahudi yang mengikuti syariat Nabi Musa AS yang ada di dalam kitab Taurat, gitu. Yang ketiga, wan nasara, adalah orang-orang yang beragama Nasrani yang mengikuti syariat Nabi Isa AS yang ada dalam kitab Injil. Ini wan nasara. Al-Yahud walladzina hadu, mereka yang beragama Yahudi, atau sekarang ini dikenali sebagai Judaism. Itu dia. Dan yang ketiga, Nasara, orang beragama Nasrani yang mengikuti syariat Nabi Isa AS yang dalam kitab Injil, yang sekarang ini dikenali sebagai Christianity. Walaupun di segi akidah mereka ini tersesat kerana menganggap Tuhan itu 3 dalam 1, 1 dalam 3. Apa makna 3 dalam 1, 1 dalam 3 ni? 3 Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Rohul Kudus ni bercantum jadi Tuhan yang satu. Dan tiap-tiap mereka, Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Roh Suci ini memiliki sifat ketuhanan. Yang ini yang menjadi kepercayaan orang Kristian yang sebenarnya
lari dari kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Esa. Tapi mereka mengaku mereka mengikut ajaran Nabi Isa AS. We are following Jesus. Jesus teachings, Jesus gospel. Yang mereka mengaku mereka ikut ajaran Nabi Isa, tapi mereka menganggap Nabi Isa sebagai Son of God, anak Tuhan. Sedangkan kita percaya Nabi Isa itu hanyalah seorang Rasul, seorang Nabi, bukan anak kepada Tuhan. Kerana kita percaya Tuhan itu sifatnya Maha Esa. Dan Allah Ta'ala tegaskan, Qul huwallahu ahad. Allah Ta'ala tegaskan dalam Quran. Dan Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, laqad kafara alladhina qalu innallaha thalithu thalathah. Allah Ta'ala tegaskan, sesungguhnya kafirlah mereka yang mengatakan sesungguhnya Allah ini tiga dalam satu, satu dalam satu dalam tiga, tiga dalam satu. Thalith yang ketiga, thalathah daripada tiga. Itulah dia. Maka Allah Ta'ala kata kafirlah mereka yang menganuti kepercayaan, kepegangan seperti ini. Itu dia. Tapi Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, wan nasara, orang-orang yang beragama Nasrani yang mengikuti syariat Nabi Isa alaihissalam. Pun begitu dikatakan bahawa ada dalam masyarakat Kristian ada mazhab-mazhab tertentu yang tidak menerima kepercayaan Trinity ini. Mereka tetap berpegang bahawa Nabi Isa itu, Allah Ta'ala itu Maha Esa. Nabi Isa itu adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun majoriti umat Kristian di dunia menganut kepercayaan Trinity yang sesat ini. Wallahu alam. Dan yang keempat, was-sabiin, itu orang-orang yang mencari agama yang dahulunya penyembah bintang-bintang dan lainnya. Jadi was-sabiin ini orang yang mencari agama. Dulu mereka ni menyembah, ada yang menyembah bulan, ada yang menyembah matahari, ada yang menyembah bintang, ada yang menyembah api, ada yang menyembah benda-benda lain yang disifatkan sebagai Tuhan. Tetapi mereka masih lagi mencari kebenaran. Ini yang dikatakan sebagai was-sabiin. Sebaik saja datang seruan agama Islam kepada golongan ini, kata pengarang kitab ini, jika mereka beriman dan percaya kepada Allah, percaya kepada hari kemudian, disertai pula berbuat amal soleh mengikut ajaran agama Islam, niscaya Allah Ta'ala sediakan pahala di akhirat. Mana kalau mereka, empat golongan ini, kalau mereka mengikut ajaran Islam, mereka memeluk agama Islam, dan berpegang dengan kepercayaan yang adalah agama Islam, rukun imannya, rukun Islamnya, mereka melakukan amal soleh, meninggalkan perkara-perkara maksiat. Apa yang berlaku? Falahum ajruhum inda rabbihim. Niscaya Allah Ta'ala akan sediakan pahala di akhirat, sebagai upah di atas keimanan mereka. Keimanan mereka ni Allah Ta'ala sediakan ganjaran nanti yang istimewa di alam akhirat nanti, iaitu syurga. Kemudian di samping di dunia, mereka tidak akan hidup dalam ketakutan dan tiada berduka cita. Di dunia, wala khaufun alaihim, mereka tidak akan rasa takut, tidak akan rasa ragu-ragu terhadap kepercayaan agama Islam ini. Mereka akan memegang agama Islam ini seperti mana yang Nabi sebut dalam sebuah hadis, abdu alaiha bin nawajis. Mereka akan memegang agama Islam ini sepadu-padunya, sekuat-kuatnya, sekokoh-kokohnya. Mereka akan pegang agama Islam ni. Mereka akan pertahankan agama Islam ni. Kadang-kadang kalau kita lihat, tuan-tuan, puan-puan sekalian, orang yang memeluk agama Islam ini, terkadang-kadang mereka ini lebih kental daripada kita yang sudah sedia ada beragama Islam sebagai born Muslim. Sometimes reverted Muslims are better than born Muslims, kata orang putih. Terkadang-kadang orang yang memeluk Islam lebih baik daripada yang sedia Islam dari lahir. Lebih baik daripada yang lahir Islam. Kenapa? Kerana mereka sudah merasakan jerih payah
nak mengunut agama Islam itu dipulaukan oleh keluarga, dipulaukan oleh masyarakat, dipulaukan oleh rakan-rakan, dipulaukan oleh masyarakat sebangsa dengan mereka. Ada yang hilang pekerjaan, ada yang hilang pendapatan. Bila masuk agama Islam, macam-macam ujian menimpa mereka. Hilang kerja, jatuh miskin, jatuh apa-apa. Dan situlah Allah Ta'ala menguji kekentalan iman mereka. Maka apabila mereka ini beriman dengan hari Allah, dengan hari akhirat, beramal soleh, maka Allah Ta'ala kata di dunia ini wala khaufun alaihim, mereka tidak akan rasa takut. Wala hum yahzanun, mereka tidak akan rasa berduka cita. Mereka tidak akan rasa gundah gulana atas ujian-ujian yang menimpa mereka. Mereka akan memiliki jiwa kental. Kalau istilahnya sekarang, jiwa kental. Bukan saja bikers kental, tapi jiwa kental. Mereka akan memiliki mental yang kental. Bagilah apa pun, ujian apa pun, mereka boleh menghadapinya dengan baik. Bagaimana kita yang sedih Islam ni? Kita pun tak tahu kan. Ramai antara kita yang kalah dengan ujian dari Allah SWT. Ujian dunia, ujian duit, ujian harta, ujian kuasa, ujian wanita. Ramai kita tumbang. Jadi kita sebelum nak memperlekehkan orang, tanyalah diri kita, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Koreksi reflectlah diri kita sebelum anda dinilai, direflect satu masa nanti di padang mahsyar pada hari kiamat. Begitulah. Itulah dia sedikit sebanyak apa yang kita boleh kupas daripada ayat ke-62 surah Al-Baqarah ni. InsyaAllah pada kuliah kita yang akan datang, kita akan sambung dengan kupasan ayat yang berikutnya, iaitu ayat yang ke-63 surah Al-Baqarah, insyaAllah pada kuliah kita akan datang. Jadi itulah sedikit kupasan yang mampu kita kongsikan daripada ayat 62 surah Al-Baqarah ini. Mudah-mudahan kupasan ini, ilmu yang ada daripadanya akan mampu menjadi panduan dalam kehidupan kita bersama ahli keluarga, suami, isteri, anak-anak dalam menempuh alam dunia yang sementara ini, untuk kita jadikan kehidupan yang sementara ini kehidupan yang diberkati, dirahmati dan diridai Allah SWT, dan kehidupan kita jadi saadah, menjadi baik di dunia dan baik di akhirat, dan kita dijauhkan dari api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sekiranya apa-apa yang disampaikan kemudian ini terkasar bahasa, terlanjur bicara, disinggung kata, sembung Allah SWT dan Nabi SAW ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insyaAllah bertemu kita pada kuliah maya yang akan datang, khususnya kitab tafsir Ibnu Asir ni. Wallahu a'lam bishawab. Aku lupa lazat apa azam ni walakum, dan kita tangguhkan kuliah kita malam ini dengan tasbih al-kafarah sallallahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma arham jaman hadza ya hurmata faruna barik fi ma'suma. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badif syamlahum wa farik jamhum wa shattit kalimatahum wa zazil aqdasuhum bi kilabik ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya muzil kitab wa ya mujlis sahab wa azmal azab azibhum wa sunna alhim بفضل نبينا صلى الله عليه وسلم. ربنا زدنا فما يا اكرم اكرم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا واليك المصير. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وسبب الكورونا والغلاء والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. أنبل لنا هذا خاصة أصل البلدان أما بفضلك وجودك وكرمك وكرم نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا ونكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا دعانا ومجلسنا والمنا ولقاءنا وعملنا في هذه الليلة المباركة من شر جميع الأول البر إنك السميع العليم. وتب إلينا يا مولانا أنت توبة لنا فيها سبحانك اللهم وتعالى فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم تقبل بالهداية والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.